Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para jemaah rahimakumullah, alhamdulillah kita panjatkan kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah temukan kita dengan bulan Ramadan tahun ini. Dan semoga kita mohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah Subhanahu wa taala menjadikan Ramadan kali ini lebih baik daripada Ramadan-Ramadan sebelumnya, dan semoga kita ditemukan dengan Ramadan-Ramadan akan datang. Amin Allahumma amin. Dan sebelum kita menikmati solat tarawih kita dan juga bacaan imam kita, kita dengar sedikitlah tazkirah, peringatan buat diri anda dan juga buat para pendengar sekalian yang bertajuk sifat mementingkan diri menghambat kemajuan umat. Para jemaah rahimakumullah, sifat mementingkan diri ini diistilahkan dalam bahasa Arab sebagai al-athara. Al-athara, sifat mementingkan diri. Lawannya pula adalah al-ithar. Al-ithar. Dan sifat al-atharah merupakan suatu sifat yang dikeji oleh agama kita. Kalau kita perhatikan nas-nas agama, baik ayat-ayat Al-Quran maupun hadis-hadis baginda sallallahu alaihi wasallam, kita akan dapati bahawasanya agama kita ini mencela sifat al-atharah, sifat mementingkan diri, dan memuji dan mengajak umat Islam untuk menghayati sifat al-ithar, sifat mengutamakan orang lain atas diri kita. Dan sebelum kita bincangkan lanjutlah berkenaan sifat al-ithar ini, ingin ana sebutkan tiga kaedah dalam pengibadatan kita, dalam pelayaran kita menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Ada tiga kaedah penting yang disebutkan oleh para ulama. Yang pertama sekali adalah kaedah bahawasanya tatkala Allah Subhanahu wa taala perintahkan dengan suatu perintah, maka ini menunjukkan kesukaan Allah Subhanahu wa taala, kecintaan Allah Subhanahu wa taala terhadap perbuatan tersebut. Maka tak kala kita lihat Allah suka kita bersedekah, Allah perintahkan kita bersedekah, Allah perintahkan kita bersedekah, bermakna apa? Allah suka kita melakukan perbuatan bersedekah, sebab tu Allah perintahkan kita. Tak kala kita lihat Allah Subhanahu wa taala perintahkan kita salat, bermakna Allah suka untuk kita melaksanakan ibadah salat. Ini kaedah yang pertama. Kaedah yang kedua adalah apa yang sebutkan, tak kala Allah Subhanahu wa taala perintahkan dengan suatu perintah, maknanya apa? Allah perintahkan kita untuk melaksanakan suatu perbuatan, maka ini menunjukkan bahawasanya perbuatan tersebut ada kebaikan dan kemaslahatan bagi kita para hamba Allah Subhanahu wa taala. Bila Allah perintahkan kita untuk sedekah, ada kebaikan tak untuk diri kita? Ada, untuk diri kita di dunia sebelum di akhirat. Tak kala Allah Subhanahu wa taala perintahkan kita untuk berlembut dengan ahli keluarga kita, ada kebaikan tak untuk diri kita? Ada kebaikan untuk diri kita di dunia sebelum di akhirat. Okay? Jadi tak kala Allah Subhanahu wa taala perintahkan kita sesuatu perkara, bukan sekadar Allah suka pada perkara tersebut, Allah juga tahu bahawa perbuatan ini akan datangkan kebaikan dan kemaslahatan bagi kita di dunia sebelum di akhirat. Ini kaedah yang kedua. Kaedah yang ketiga pula adalah tentang unsur keberkatan. Tentang unsur keberkatan. Dan kita tahulah kan keberkatan itu adalah kebaikan yang banyak. Kan bila kita minta keberkahan rezeki, maksudnya apa? Kita minta agar rezeki yang diberikan kepada kita banyak kebaikannya. Kan banyak kebaikannya. Dan kita tahu bahawasanya sumber keberkahan adalah daripada Allah Subhanahu wa taala sahaja. Maka Allah lah yang berikan keberkahan kepada kita. Dan di antara cara paling berkesan sekali untuk kita kejarkan keberkatan ini adalah dengan mentaati perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala dan menjauhi segala larangan-larangan Allah Subhanahu wa taala. Takkan Allah yang berikan kita keberkatan, kita tahu Allah berikan kita keberkatan, tapi kita langgar perintah Allah Subhanahu wa taala, tak sesuai. Jadi ini adalah kaedah yang ketiga. Segala perintah Allah Subhanahu wa taala, tak kira yang wajib maupun yang sunnah, kalau kita laksanakannya kerana Allah Subhanahu wa taala semata-mata, maka ini adalah di antara pintu-pintu keberkahan dalam hidup kita sebagai seorang individu, persendirian kita, dan juga untuk masyarakat sejagat. Untuk masyarakat sejagat. Nah, ada tiga kaedah ni.
Jadi bila kita nampak Allah Subhanahu Wa Taala perintahkan kita dengan sesuatu, kita tahu Allah suka perbuatan tersebut. Kemudian kita tahu perbuatan tersebut akan datangkan kebaikan bagi kita. Walaupun kadang-kadang kita tak nampak kebaikan tersebut. Dan kita tahu bahawasanya tak kala kita melaksanakan kebaikan tersebut, perbuatan tersebut, ini adalah di antara pintu-pintu keberkatan dalam kehidupan kita. Okay, dalam baik bagi diri kita sendiri maupun ahli keluarga kita maupun masyarakat secara keseluruhan. Sekarang ni kita kembali kepada al-ithar. Okay, al-ithar mengutamakan orang lain. Tak kala kita lihat beberapa ataupun segenap perintah-perintah Allah Subhanahu Wa Taala dan juga ketetapan-ketetapan Allah Subhanahu Wa Taala dalam agama yang maha agung ini, dalam agama Islam ini, kita dapati sebagai contoh Allah Subhanahu Wa Taala dan juga Nabi-Nya sallallahu alaihi wasallam melarang kita daripada buang air di tempat teduhan sebagai contoh. Kenapa? Sebab nak jaga kemaslahatan saudara kita, nak jaga kebaikan saudara kita. Takkan Allah Subhanahu Wa Taala sebagai contoh dan juga Nabi-Nya sallallahu alaihi wasallam melarang umat Islam daripada mendekati masjid-masjid Allah Subhanahu Wa Taala disebabkan ataupun setelah makan bawang putih ataupun bawang merah sebagai contoh. Apa sebabnya? Untuk menjaga kemaslahatan saudara-saudara kita yang beriman. Tak kiralah dari kalangan manusia maupun daripada kalangan para malaikat alaihi wassalam. Tak kala sebagai contoh, kalau kita amati perintah-perintah Allah dan juga nas-nas agama, kita dapati bahawasanya Allah Subhanahu Wa Taala menjanjikan bantuan Allah bagi siapa? Bagi siapa yang terus membantu saudara-saudaranya. Ini menunjukkan apa? Ini menunjukkan bahawasanya kita perlu raikan kemaslahatan kebajikan saudara kita. Sekarang kita lihat berdasarkan contoh-contoh tadi yang anda sebutkan, agak-agak Allah suka tak kita mengutamakan saudara kita, meraihkan kebajikan saudara kita? Of course. Kenapa? Sebab Allah perintahkan kita dengan ketetapan-ketetapan tersebut. Agak-agak kalau kita raihkan kebajikan saudara kita, ada tak kebaikan yang akan kembali kepada diri kita? Sudah tentu. Kenapa? Sebab Allah perintahkan kita untuk meraihkan kebajikan dan juga kemaslahatan saudara-saudara kita. Agak-agak, adakah kalau kita meraihkan kemaslahatan saudara kita, adakah ini merupakan di antara pintu-pintu kebaikan bagi kita? Sudah tentu ya. Kenapa? Sebab Allah perintahkan kita untuk melaksanakan perbuatan tersebut. Jadi tak kala kita hayati dan kita mengagungkan perintah Allah Subhanahu Wa Taala ini dan juga pensyariatan Allah Subhanahu Wa Taala ini, al-ithar, akan ada kesan dalam kehidupan kita. Akan ada kesan dalam tingkah laku kita. Seperti mana dalam bulan Ramadan ini, tak kala kita mengagungkan bulan Ramadan, nampak tak perbezaan dalam tingkah laku kita? Nampak? Ini adalah tanda kita mengagungkan. Kalau macam biasa sahaja, maknanya kita tak agungkan sangatlah kan bulan Ramadan. Jadi tak kala kita mengagungkan suatu pensyariatan Allah Subhanahu Wa Taala, pasti akan ada kesan dalam diri kita. Jadi kita jadikan pengagungan kita ini dan juga kesannya dalam kehidupan kita sebagai kayu ukur. Okay, sebagai kayu ukur kita. Bila kita sebagai contoh dengar sahabat kita ataupun saudara kita dalam kesempitan, ada tak kita terpanggil untuk membantu dia? Atau kita macam biasa sahaja? Tak kala kita dengar kan cerita-cerita ataupun kisah-kisah tentang saudara kita yang kita tak pernah jumpa pun, yang kita tak kenal pun, tak pernah nampak muka mereka pun sebagai contoh. Kita tahu mereka dibantai, dizalimi sebagai contoh. Adakah hati kita terluka? Atau kita macam biasa sahaja? Adakah kita terpanggil untuk doakan keselamatan bagi mereka? Atau tidak? Ini semua adalah kayu ukur dan juga cerminan bagi pengagungan kita terhadap pensyariatan Allah Subhanahu Wa Taala ini. Okay, pensyariatan Allah Subhanahu Wa Taala ini. Dan ini adalah di antara cerminan ataupun kayu ukur tentang kejernihan hati kita. Yang firman Allah Subhanahu Wa Taala, "Dzalika wa man yu'azzim sya'air Allah fa innaha min taqwal qulub." Di antara tanda ketakwaan hati-hati kita adalah kita mengagungkan ketetapan-ketetapan Allah Subhanahu Wa Taala. Walaupun manusia nampak macam kecil kan, tapi tak kala kita tahu Allah Subhanahu Wa Taala yang maha agungkan perkara ini, itu adalah tanda kebaikan lah. Kan? Kemudian kita agungkan perkara tersebut. Kenapa? Sebab Allah yang maha agung dah agungkan perkara tersebut. Kan, sebagai contoh solat sunat 2 rakaat sebagai contoh. Mudah je nak lakukan. Tapi adakah kita terpanggil ke tidak untuk melaksanakan 2 rakaat tersebut? Makin suci hati kita, makin jernih hati kita, makin kita mudah terpanggil untuk melaksanakan ibadah tersebut. Kenapa?
Sebab ini semua adalah cerminan bagi ketakwaan dan juga kejernihan hati kita, hati yang mengagungkan Allah Subhanahu wa taala. Dan ana akhiri perkongsian hari ini dengan sepotong ayat Al-Quran, dan ayat ini adalah berkenaan golongan Al-Ansar, kan, anak-anak didikan baginda sallallahu alaihi wasallam, generasi terhebat yang pernah disaksikan dalam sejarah kemanusiaan, para sahabat radhiyallahu anhu. Kemudian sifat ini yang ada pada diri mereka ini, anda akan bacakan nanti, diabadikan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Quran dan akan terus dibaca dan dikaji sampai ke akhir zaman, menunjukkan bahawasanya sifat ini adalah sifat yang agung sekali di sisi Allah Subhanahu wa taala. Firman Allah Subhanahu wa taala, "Walladzina tabawwa'ud dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilaihim wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna 'ala anfusihim walau kana bihim khasasah." Allah Subhanahu wa taala sebutkan tentang golongan Al-Ansar, bahawasanya mereka sayang golongan Muhajirin. Saudara-saudara mereka telah berhijrah meninggalkan harta mereka, rumah mereka kerana Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yuhibbuna man hajara ilaihim wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu. Dalam hati mereka tidak ada sebarang kedengkian, tidak ada sebarang hajat, tidak ada sebarang keinginan bagi apa yang telah dikurniakan kepada golongan Muhajirin daripada kemuliaan yang Allah telah kurniakan kepada mereka. Golongan Muhajirin lebih utama, lebih mulia daripada golongan Ansar. Tak kala mereka tahu kemuliaan tersebut, adakah golongan Ansar rasa dengki terhadap pemberian Allah Subhanahu wa taala? Tidak. Hati mereka bersih. Wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna 'ala anfusihim walau kana bihim khasasah. Dan mereka mengutamakan golongan Muhajirin atas diri mereka sendiri walau kana bihim khasasah. Sedangkan mereka dalam kesempitan, dalam kesusahan. Sifat ini diabadikan oleh Allah Subhanahu wa taala sampailah ke zaman sekarang dan sampai ke akhir zaman nanti. Ia menunjukkan bahawasanya Allah Subhanahu wa taala sangat mengagungkan sifat ini. Okey, jadi anda rasa sampai di sini sahaja perkongsian hari ini. Tak ada soalan dan saya tak fokus sajalah Okey, jadi jazakumullah khairan jazak. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Sallallahu ala nabiyyina wa sallam.